السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب سخر لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لثاني يفقه قولي نهمله ونسلم على رسول الكريم اما بعد Alhamdulillah. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan sahabat sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat Assalamualaikum. bertemu kita dalam program semarak Keibu bapaan dalam channel YouTube Serap Muar secara langsung. Seterusnya saya memperkenalkan diri saya dahulu. Saya Ustaz Anwar bin Hashim, NYDP Serap Muar dan moderator pada malam ini. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, adik-adik isyian, kita bersiaran langsung pada malam ini. Sebelum kita meneruskan program kita iaitu Siri Tazkirah pada malam ini, saya akan menceritakan ataupun retro balik program-program yang akan dikendalikan pada hari ini dan seterusnya. Program yang telah dianjurkan oleh PIBG MUA, PIBG Serap MUA, kita ada beberapa siri tazkirah. Kita ada empat tazkirah dan dua program motivasi. Sebelum ini kita ada program tazkirah pada 25 Jun yang lepas dan selepas itu kita ada program motivasi pada dua hari bulan dan pada hari ini sembilan hari bulan Julai kita akan bersiaran tazkirah iaitu yang bertajuk yang bertajuk Zulhijjah nikmat dan pengorbanan mudah-mudahan apa yang kita ataupun mudah-mudahan apa yang kita rancangkan pada malam ini dan malam seterusnya mudah-mudahan dapat manfaat dalam kehidupan kita kehidupan keluarga kita, kehidupan masyarakat insya-Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah sebelum kita pergi jauh pergi jauh saya akan memperkenalkan saudara dalam konti kita iaitu yang dihormati Ustaz Wan Haji Mahzan bin Hasan JBK 1 Pentadbiran Serap Muar. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Ustaz Anwar Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Insyaallah. Alhamdulillah Apa perancangan PKP ni Ustaz? InsyaAllah program PDPR, penyusunan jadual semua masih berjalan insyaAllah terbaik Alhamdulillah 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 Ok seterusnya Seterusnya yang berusaha Ustaz Muhammad Badrul Hisham bin Mat Hayyin iaitu pengurusi Kumpulan Sokongan Ibu Bapa KSIB Serap Muar. Assalamualaikum Ustaz, sehat? Waalaikumsalam, sehat. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Anwar bin Hashim selaku pengurusi pada malam ini merangkap NYDP Serap Muar. Terima kasih juga kepada semua penonton Maya, moga sajian program Semarak ke ibu bapaan memberi manfaat untuk kita semua. Selamat bersiar. Terima kasih pengusi. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih pada pengusi pengusi KSIB kita. Insya-Allah. Alhamdulillah seterusnya kita akan memperkenalkan uh, ustaz ataupun penceramah kita pada malam ini iaitu yang berbahagia Asing lagi Ustaz Asmadi bin Umar. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Ustaz eh? Okey eh semua? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lain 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 okey lain lain okey. Eh? Lain insyaallah insyaallah okey. Ha. Yeah. Dan saya di uh, apa ustaz punya ada short form nama tu. Katanya Ustaz SBO, Betul ke Ustaz? Ah betul betul. betul. Ah, alhamdulillah saya ingat uh, itu gimik-gimik kan. Itu saya dapat mesej Ustaz SBO. Siapa? Rupa-rupanya Ustaz Asmani bin Omar sama datang. Ke konten. Alhamdulillah, itu, alhamdulillah. alhamdulillah. beliau uh, bertugas di SMKA SMKA Mahat Muar dan juga eh uh, AJK PIGB PIBG Serap Muar juga. Alhamdulillah. Alhamdulillah pada hari ini Uh, Tajuk yang akan diberikan iaitu Zulhijjah nikmat dan pengorbanan untuk makluman Ustaz, penceramah kita kita ada tiga pusingan dengan uh, kita berskala satu jam pusingan pertama ini Ustaz boleh muka uh, pusingan kedua sekiranya ada soalan daripada para penonton ataupun konti dan seterusnya seterusnya pusing yang ketiga kita buat rumusan tajuk pada kita hari ini. Oleh itu saya tidak akan melengahkan masa lagi. Saya persilakan Ustaz untuk memberikan camah pada malam ini. Atafaddal Ustaz. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hudih wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقوتنا وقدرتنا وحبيبنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul ja huzna wa sa'ba rabbi syi'ta sahal. Adinda saya yang dikasihi uh, Ustaz Anwar selaku moderator pada malam ini. Uh, yang berbahagia Tuan Haji Mahzan, wakil pimpinan, pimpinan daripada pimpinan Serapmoa. Uh, yang juga uh, dan juga kepada Ustaz uh, apa saya, saya tak nampak tadi. Madru, Ustaz Badrul Isham. Ustaz Hisham Sorry Ustaz Bad, tak berapa nampak. <laughs> saya guna phone jadi kecil je. Okay. Ah, <laughs> uh, Ustaz Bad yang dikasihi, sahabat saya. Ah uh, uh, dan juga kepada seluruh staf kepimpinan Serap Mua. Tuan-tuan, puan-puan, uh, ibu bapa, hadirin, hadirat secara maya pada malam ini. Mudah-mudahan kita sentiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah SWT. Wa Taala. Yang pentingnya yang pertama sekali kita nak jadikan asbab kita bertemu secara maya pada malam ini mendapat limpahan rahmat dan juga magfirah di sisi Allah Subhanahu wa taala. dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada uh, Imam Abu Daud bersumberkan daripada sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda <متحدث> Allah, Allah. ما من ايام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام يعني ايام العشر قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. hadis حديث مشهور Setiap kali kedatangan bulan yang terakhir dalam kalendar Islam iaitu Zulhijjah, maka kita akan dengar hadis ini. Hadis masyhur daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada hari yang mana amal soleh yang dilakukan padanya lebih dicintai, lebih disukai, lebih dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada 10 hari awal Zulhijjah. Maka mereka berkata mereka bertanya sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah adakah kelebihan itu ganjaran itu melebihi jihad pada jalan Allah maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam ya melebihi jihad pada jalan Allah melainkan seseorang yang keluar berjihad pada jalan Allah dengan jiwa dan hartanya kemudian dia tidak kembali lagi yakni dia gugur syahid di medan perang itu di jalan jihad itu maka dia tidak membawa sesuatu apa pun lagi melainkan ganjaran yang cukup besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, saya jelas ya, eh? Ustaz Ustaz Bad. Jelas jelas jelas. Alhamdulillah. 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 Baik, saya teruskan cukup terang. Daripada Teras. hadis ini saya nak buka kita punya perbincangan, kita punya sharing kita pada malam ini daripada hadis ini seperti mana yang telah diterangkan oleh moderator tadi, nikmat Zulhijjah dan juga pengorbanan. Satunya dengan hadis ini kita faham bahawa 2 3 hari lagi yang kita akan sambut bulan yang terakhir, bulan yang penghujung dalam kalendar Islam Zulhijjah ini Hari ini 28. Esok ya. 29. Eh, ha? Insya Allah hari Ahad nanti kita akan bertemu dengan awal Zulhijjah, satu Zulhijjah. Bermula pada Ahad nanti Insya Allah jika kelihatan anak bulan Zulhijjahnya, Insya Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah, maka inilah hari-hari yang dinantikan, yang ditunggu-tunggukan oleh para salafus salih. Dan sepatutnya hari inilah yang kita tunggu dan nanti-nantikan seperti mana dinantikan oleh orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa tuan-tuan? Kerana ia cukup istimewa 10 hari ini. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam gambarkan hari ini begitu istimewa sehingga kan ia tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada hari-hari yang lain. Ada ulama mengatakan eh, berlaku perselisihan di para kalangan ulama mengatakan bahawa hari 10 awal Zulhijjah ini lagi besar, lagi istimewa kalau nak dibandingkan dengan hari bulan Ramadan itu sendiri. Masya Allah. Eh? Sebab apa tuan-tuan? Sebab hadis ini mengatakan bahawa Ahabbu ilallah min hadihil ayya. Jadi oleh kerana istimewanya hari ini, sepatutnya kalau kita sebelum ni menantikan menunggukan teruja menyambut Ramadan yang lepas dan juga yang sebelum sebelum ini maka tuan-tuan yang dirahmati Allah yang dikasihi sekalian para ibu bapa yang disayangi sekalian maka sepatutnya jugalah kita merasa keterujaan itu kita merasa bagaimana kita menanti hari yang sangat-sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala Syaratnya bukan nanti biasa-biasa, bukan menanti tanpa membuat persediaan tetapi penantian kita itu perlu kita isinya dengan amal salih kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apa amal salihnya? Ia terbuka. InsyaAllah kita akan bincangkan dan kita akan berkongsi sedikit masa lagi. Tuan-tuan moderator dan sahabat-sahabat, tuan-tuan, ibu ayah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Saya nak ringkaskan pada pusingan yang pertama ini Kalau ditanyakan apa amalan terbaik yang kita nak buat Maka yang pertama sekali saya nak mengajak semua yang hadir pada malam ini Antara amalan yang terbaik yang kita nak buat Yang saya selalu sebut dalam kuliah saya Untuk kita mengisi hari-hari istimewa ini Ialah As-Siyam, puasa Kenapa saya kata puasa tuan-tuan? Kerana inilah paket yang Allah SWT ajar Dan turunkan syariatnya kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita berpuasa dengan sendirinya kita akan dekat dengan Quran. Bila kita berpuasa dengan sendirinya kita jaga masa kita, kita isi masa kita dengan kita melakukan amal-amal sunat yang lain. Maknanya tunjang dia puasa, yang lain semua akan ikut-ikut ikut-ikut bersama dengan puasa. Mana mungkin tuan-tuan, orang yang berpuasa, lillahi ta'ala, kerana kesedaran, kerana nak buat ibadat kepada Allah ta'ala, tiba-tiba dia jadikan puasa dia puasa yang biasa-biasa. Sebab itu saya mengatakan bahawa puasa sunat, dia agak luar biasa berbanding dengan puasa Ramadan. Kenapa? Kerana puasa Ramadan kita mengetahui bahawa dia diturunkan eh, oleh Allah subhanahu wa ta'ala menjadi syariat difardukan semua orang puasa. Jadi tidak ada masalah. Maknanya kiri, kanan, atas, bawah, depan, belakang semua puasa. Tapi puasa sunat, puasa yang jarang-jarang orang buat, tak semua orang buat dalam keadaan pintu, dalam keadaan pintu warung terbuka dululah eh. Sekarang tutup. Eh, ha, dulu. Okey. Maka mana mungkin kalau orang itu berpuasa tidak kerana Allah subhanahu wa ta'ala liwajhillah dia boleh melakukan ibadat puasa ini betul-betul mendapat keredaan Allah, betul-betul dirahmati Allah, betul-betul dilimpahi dengan kesenangan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia membawa pakej ibadat-ibadat lain dalam puasa dia. Saya harap tuan-tuan boleh ikuti bagaimana yang saya maksudkan sebab itu saya meletakkan amalan yang terbaik dalam 10 awal Zulhijjah ini ialah marilah kita sama-sama berazam untuk berpuasa. Dan bukan kita tuan-tuan, kita ambil kesempatan kita berada di rumah sekarang ini bersama dengan pasangan kita. Yang isterinya bersama suami, hmm. yang suaminya bersama, bersama isteri. Yang ayahnya bersama anak-anak, yang anak-anaknya bersama ibu dan juga ayah yang ayahnya mungkin bersama dengan orang tuanya, yang ini bersama dengan datuk dan neneknya, maka marilah kita ambil kesempatan kita berada di rumah ini untuk kita sama-sama berazam masuk satu Zulhijjah nanti kita berazam untuk kita melakukan ibadat puasa sunat insya-Allah taala dan kemuncaknya tuan-tuan kemuncaknya kemuncaknya ialah kita berpuasa pada pada hari yang ke-9, tanggal 9 Zulhijjah iaitu pada hari Arafah yang ini jelas Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam riwayat Imam Muslim apabila ditanya suila an syami Arafah maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah orang yang berpuasa pada hari Arafah ganjaran dia ialah seumpama dia eh, bukan seumpama dia mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala yukaffirus sanatal madhiyah wal baqiyah iaitu dia diampunkan dosa setahun yang lepas dan setahun yang akan datang bermakna puasa satu hari Arafah mendapat dua keampunan dua tahun keampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dalam riwayat yang lain bagaimana amal pada bulan Uh, pada awal Zulhijjah ini digambarkan oleh baginda Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam seperti mana yang disebutkan oh, oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dilipat gandakan amalannya yudha'afu sab'ami'ati dha'fin 700 kali ganda maknanya kalau kita katakanlah kita semayang sunat sekali maka dikalikan dengan tujuh kali ganda. Hadis ini, tuan-tuan, riwayat ini, riwayat ini lemah. Riwayat ini da'if. Bukan riwayat yang sahih. Tetapi, min fadail a'mal. Untuk kita berfadilat. Untuk kita ambil semangat. Beri semangat kepada kita. Sebab kita ni, tuan-tuan, maklumlah. Kita ni kalau dalam bab yang ini, dia kalau tak beri semangat, dia jadi lesu. Bila kita dapat semangat, insyaAllah kita bergerak dengan semangat itu. Jadi sebab itu, Kata para alim ulama, tidak ada masalah untuk kita beramal dengan hadis da'if. Mimbab fadha'il a'mal. Nah, dalam bak akidah kita semua tahu, kita kena berpegang kepada hadis yang sahih sahaja. Semata-mata. Jadi tuan-tuan, 700 kali ganda. Masya Allah, kalau kita berpuasa satu hari, di sisi Allah subhanahu wa ta'ala pun Allah subhanahu wa ta'ala akan jauhkan kita daripada neraka seberapa banyak, seberapa jauh Bahkan untuk pada hari awal 10 Zulhijjah ini, kita dijanjikan dengan 700 kali ganda. Bayangkan tuan-tuan. Dicampur pula dengan kemuncaknya pada hari Arafah nanti, maka insya Allah kita akan diberikan ganjaran, diampun, dihapus, didilik dosa-dosa kita yang lepas. Untuk 1442 Hijriah ini dan juga yang akan datang 1443 nanti insya Allah. Ada orang tanya, Ustaz, macam mana yang depan nak dihapuskan dosa? Kita belum lagi jumpa yang depan. Kan? Ha, maknanya kita diberikan kekuatan oleh Allah SWT untuk berhadapan dengan tahun yang mendatang ini. Dan kalau takdir Allah SWT lah. Ini perasan sendiri ya, Ustaz Anwar. Eh? Kita perasan sendiri. Kita tak buat dosa lah kononnya. InsyaAllah Allah gantikan dengan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala untuk mendekatkan kita ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan semangat itu untuk kita kita melakukan ibadat puasa yang saya sebutkan tadi saya tak nak panjangkan, ia adalah package. Bila orang tu berpuasa, maka dia akan datang Quran Ustaz Anwar eh. Dia akan datang zikrullah dia akan datang sembahyang sunat. Dia akan datang akan datang ibadat-ibadat yang lain. Sepatutnya begitu jika puasanya lillahi ta'ala. Tapi kalau puasa macam upin dan ipin, maka setakat upin dan ipin dia. Ya, dapatlah makan, makan peha ayam. Ayam goreng, upin dan ipin. Itu sahaja. Sebab itu kita kena bagi tahu anak-anak kita. Anak-anak serap yang cemerlang ini. Anak-anak serap yang hebat ini. Kita nak jadikan anak-anak serap ini, datangnya Zulhijjah ini, mereka berpuasa dengan ibu dan ayah mereka. Mereka berpuasa dengan ustaz-ustaz mereka. Mereka berpuasa dengan ustazah-ustazah yang berada, yang hebat hebat di Serap Muar. Kenapa? Kerana kita nak membina kejayaan daripada rumah. Kerana kita sekarang PDPR daripada rumah. Kerana sekarang kita belajar daripada rumah. Ini kekuatan yang kita nak. Kalau dulu alasannya Ustaz, susah nak puasa. Memang susah. Saya akui. Kenapa? Kerana warung buka sebuka-bukanya. Sekarang warung tutup. Apa lagi alasan? Nak nak, nak melepak dekat warung susah? Inilah alasan. Inilah hikmah Allah Ta'ala. So kita duduk di rumah. Kita kena rasa beruntung, kita kena rasa hikmahnya daripada Allah. Subhanahu wa taala. Dan akhirnya saya nak tutup pusingan yang pertama ini dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah wow. radhiyallahu an baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min ayamin min ayami dunia dunya uhabbu ila Allah an yuta'badu fi lahu fiha min ayami al-'ashr ya'dilu siyamu kullu yawmin minha bi siyamin sanatin wa qiyam kullu lailatin minha bi qiyami lailatul qadr. Tuan-tuan dengar hadis ni betul-betul tuan-tuan. Hadis ni tuan-tuan besar tuan-tuan pengertian dia. Hadis sini riwayat Ibnu Majah dan juga riwayat Imam At-Tirmizi rahimahullah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada hari yang paling disukai oleh ya Allah untuk seseorang hamba itu melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala selain daripada 10 awal Zulhijjah ini. Yang mana puasanya satu hari pada awal Zulhijjah ini bersamaan dengan setahun puasa. Allah i'dil. Allah subhanahu wa ta'ala jadikan seperti mana dia berpuasa setahun. Dan malamnya, malamnya, malamnya dia beribadat pada malam awal Zulhijjah ini. Seumpama so, dia beribadat pada malam Qiyam Lailatul Qadar. Allahu Akbar. Jadi besarnya ruang dan peluang yang kita akan sambut dua hari lagi insya Allah Taala marilah kita sama-sama bersedia kita pasang tekad kita kita pasang strategi betul-betul kita sediakan jadual betul-betul kita ingatkan anak-anak kita kita ingatkan cucu-cucu kita pasangan kita dan orang yang berada bersama dengan kita supaya bersedia untuk menyambut 10 awal Zulhijjah ini yang saya rasa itu pusingan yang pertama nikmat yang besar yang kita akan semua yang kita akan jumpa pada dua hari yang akan mendatang. Wallahu ta'ala, saya silahkan kembali kepada moderator. Alhamdulillah, terima kasih. Jazakumullah khairan kathirah pada Ustaz SBO kita, itu Ustaz Asmani bin Omar. Begitu bersemangat, begitu uh, bersemangat yang berkobar-kobar. Pada saya, uh, khutbah tadi pun uh, menceritakan uh, pentingnya untuk uh, datangnya uh, bulan Zulhijjah ni awal Zulhijjah hingga uh, 10 Zulhijjah uh, Maknanya kelebihan-kelebihan yang Allah Taala berikan pada kita uh, dan uh, Ustaz telah memberi penjelasan <coughs> kepada kita untuk bersemangat uh, pada tahun ini tak ada dan setahun lepas tahun ini tak ada haji Ustaz eh? tak ada tak ada haji yang kita boleh buat inilah Allah Taala sediakan selain daripada korban korban pun ada tempat-tempat yang boleh buat ada yang tak boleh buat. Tapi Allah Ta'ala telah sediakan yang Ustaz ceritakan tadi. Saya macam naik semangat pula Ustaz. Minta maaf. Begitu semangat untuk kita mengajak bersama-sama keluarga kita uh, semasa PKP ini bersama-sama di rumah ini kita beramal ibadat kerana Allah SWT. Inilah yang diceritakan oleh Ustaz kita HBO. Alhamdulillah. Terima kasih. jazakumullah. Kita tengok di sini adakah soalan-soalan uh, daripada penonton di rumah? Belum ada lagi. Uh, okay, Okey, kita terus pada kita punya pusingan. Uh, saya nak nyatakan bahawasanya tadi Ustaz telah menceritakan tentang nekmat-nekmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu SWT dan kita maklum, sedia maklum uh, Raya Adil Adha iaitu uh, Raya Haji ini iaitu satu pengorbanan satu pengorbanan oleh Nabi Ibrahim AS apakah pengorbanan yang kita perlu tempuhi pada waktu ini Ustaz? Dipersilakan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Terima kasih uh, sahabat saya, adinda saya, Ustaz Anwar. Zulhijjah dengan pengorbanan tidak boleh dipisahkan. Apabila datangnya Zulhijjah, maka kita akan terbayang dalam kepala kita, dalam pemikiran kita dan terbayang uh, di, apa ni, dalam memori kita Uh, dua nama yang besar uh, dalam dalam peristiwa Zulhijjah ini iaitu Nabi Allah Ibrahim AS dan juga anak andainya Nabi Allah Ismail AS yang mana pengorbanan ini tidak akan terpadam dalam sejarah dunia sampai bila-bila inilah dua watak yang utama yang menjadi contoh dan tauladan yang menjadi watak penting yang setiap kali datangnya Zulhijjah yang kita nak tak nak kena ingat Bahkan kalau kalau kita nak ngatakan dua orang ini sahaja tak cukup, bahkan keseluruhan familynya termasuklah dengan isterinya yang tercinta Siti Hajar juga bagaimana pengorbanan yang mereka lakukan eh, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Secara ringkasnya, secara ringkasnya bagaimana ibadat korban itu sendiri disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah daripada apa yang telah dilalui oleh dua watak yang hebat ini. Iaitu ketika mana Nabi Allah Ibrahim AS bermimpi. Eh? Diriwayatkan pada malam 8 Zulhijjah. Dia bermimpi. 8 dan 9 Zulhijjah bermimpi. Dia menyembelih anaknya Ismail. Yang semua kita sedia maklum. Dia nak dapatkan baginda Nabi Allah Ibrahim nak dapatkan anaknya Ismail AS cukup lama. Berdoa, berikhtiar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya Allah Ta'ala makbulkan doanya. Lahirlah Ibrahim Ismail AS. Lahir Ismail AS. Diperintahkan oleh Allah SWT untuk letakkan anaknya yang baru lahir ini. Yang masih lagi baby ini. Ibarat katanya nak daftar kat serap mua tak berjaya lagi. Tak lepas lagi. Eh? Sebab masih lagi kecil. Tapi diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk ditinggalkan bersama dengan ibunya yang tercinta Siti Hajar di mana tuan-tuan di Bakah lembah Bakah yang sekarang ini dikenali sebagai makacul Mukarramah yang ketika itu tak ada air kering kontang tak ada orang tak ada pokok tak ada apa tak ada, tak ada apa tak ada apa lembah saja eh ha lembah yang berada di sekelilingi bukit tetapi diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk tinggal. Maka ini pengorbanan pertama Nabi Allah Ibrahim tinggal. Tinggalkan. Tanpa Nabi Allah Ibrahim bertanya kepada Allah mengapa dan kenapa. Ha, ini hebatnya Nabi Allah Ibrahim. Ketaatannya sehingga dia digelar sebagai Khalilullah. Kekasih Allah yang sangat hebat. Yang mana kekasih ini berbeza dengan Habibullah. Khalilullah ini adalah kekasih yang Apabila diperintah oleh sang kekasih Dia tak bertanya dah Kenapa dan mengapa Dia ikut seikut ikutnya Dan dia dapat isteri yang juga begitu Apabila disebut kepada Hajar Wahai Hajar diperintahkan oleh Allah SWT Untuk aku tinggalkan kamu dan juga Ismail Bawa kamu dan juga Ismail ke lembah bakah eh? Maka Hajar ikut ikut, ikut, ikut sampai di di Mekah. Nabi Allah Ibrahim kata di sini maka dia pun pusing. Dia pusing balik. Pusing balik hajatannya, tanya. tanya. Bang nak pergi ke mana ni? Eh? Lebih kurang dialog. Bang nak pergi ke mana? Dia pun teruskan lagi. Melangkah. Dia tanya lagi. Nak pergi ke mana bang? Akhirnya Siti Hajar tanya. Allahu amarka bihadak. Adakah Allah yang perintahkan? Maka barulah Nabi Allah Ibrahim kata, ya ini perintah Allah. Katanya Hajar, kalau ini perintah Allah, abang balik. Agak-agak Ustaz Noah, Ustaz Bad. Isteri kita macam tu agak-agak ada tak? Eh? Pagi esok kita bawa dia pergi ke pergi pantai leka kita tinggal dekat pantai leka. Agak-agak macam mana? Nangis eh? dia. Nangis mesti. Allah Ta'ala. Tetapi bagaimana sang isteri mendapat sang suami yang begitu hebat pengorbanan dia, ketaatan dia, maka Allah berikan suami isteri juga yang hebat dengan ketaatan dia. Dan akhirnya, diuji lagi setelah besar anak ini, baby ini, Ibrahim Ismail ini, diuji lagi sekali dengan pengorbanan yang luar biasa. Apa pula perintahnya? Bukan setakat tinggal untuk disembelih. Masya Allah. Dan bagaimana jawapan si anak? Bagaimana jawapan anak yang mempunyai ayah yang taat, mempunyai ibu yang taat? Maka jawapan si anak juga taat seperti mana ayah dan juga ibunya. Insya-Allah. Fal fa'al ma tu'mar. Buatlah ya wahai ayah hendaku seperti mana yang diperintahkan. Kerana aku yakin dan percaya kamu nabi, maka mimpi kamu adalah mimpi yang benar. Buat, dia bersedia. Masya-Allah. Agak-agak pagi esok kita kata nak-nak malam tadi ayah mimpi, ayah tembak engkau. Kau sedia tak nak? Ha, yang ni dia kata tunggu ya, kita telefon dulu. Kita buat aduan dulu. Ha, ni dah, eh, yang dah tak berapa nak betul ni. Sejak dengar Ustaz HBO live malam tadi, ayah ni jadi mereng dia kata. <laughs> ha, itu mungkin jadi ya. kan. tapi bagaimana, pengor bagaimana ketaatan, bagaimana hebatnya si ayah, Maka begitulah hebatnya si anak. Kenapa tuan-tuan? Ini didikan daripada rumah. Sebab itu saya nak berkongsi. Saya segan tuan-tuan nak berkongsi malam ni. Sebab saya tahu yang yang bersama dengan saya malam ni adalah guru-guru, ustaz-ustaz, -guru, ustazah-ustazah -ustaz yang ajar anak saya. Saya ada lima orang anak, empat orang diterima masuk di Serak Mua, dua dah lepas, dua lagi berbaki dan seorang tak lepas. <laughs> yang bongsu tak lepas. Jadi <laughs> yang bongsu tu tak lepas. Ada hikmah dia lah. Eh? Ada hikmah ayah, dia. Jadi saya segan. Tapi segan tak segan saya kena sebut. Bagaimana bagaimana kehebatan anak ini sebenarnya tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ibu-ibu ayah-ayah hebat serak muak Kita tak boleh lepaskan hanya pada pihak sekolah. Kerana pihak sekolah tak mampu nak menghebatkan anak kita. Hanya dengan pihak sekolah sahaja. Melainkan mesti bantuan daripada ibu dan ayah. Alayhissalamualaikum. Betul tak macam tu Ustaz Anwar, Ustaz Abad, yeah. Ustaz Mahazan. Kita tak mampu. Ustaz Mahazan dia sebagai guru. Ustaz Abad dia dulu pun sebagai guru. Ustaz Anwar sebagai guru. Saya sebagai guru. Kita juga ada anak. Bagaimana kita menghebatkan anak orang, anak kita juga perlu kita hebatkan. Bukan hanya kita serahkan bulat-bulat kepada pihak sekolah. Ibu-ibu dan ayah-ayah daripada serak muah, kita tak boleh serah sebulat-bulatnya pada sekolah. Kalau kita serahkan sebulat-bulatnya pada sekolah, maka tuan-tuan, dia agak sukar untuk menghebatkan anak ini. Maka akhirnya kita nak mengambil pengorbanan daripada Nabi Allah Ibrahim dan juga Nabi Allah Ismail dan A dan isterinya, ibunya Hajar. Maka kita tengok bagaimana hebatnya Ismail ialah daripada dua manusia yang hebat. Ibu dan ayah yang hebat iaitu Ibrahim dan juga Hajar. Maka akhirnya lahirlah Ismail yang hebat yang taat, yang boleh menerima ketentuan yang ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk ismalih bukan calang-calang, ini sejarah yang tidak akan terpadam dalam sejarah dunia, bagaimana seorang ayah membuat pengorbanan untuk menyembelih anaknya sendiri, yang dikasihi yang ditunggu lama nak dapat baru dapat, tiba-tiba Allah perintahkan ismalih sebab itu ketika mana Al Nabi Allah Ha? Nabi Allah Ibrahim bertemu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Bila naik tingkat pertama bertemu dengan Nabi Adam, akhirnya naik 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 bertemu dengan Nabi Allah Musa. Di tingkat yang keenam, tingkat yang terakhir penghabisan, tingkat yang ketujuh bertemu dengan Khalilullah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Bila naik saya nak saya nak ringkaskan bagaimana ketaatan ini. Bila naik ber bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di Sidratul Muntaha di di tempat yang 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 hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu kata ulama di tingkat yang ke-10 bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala akhirnya dapat kefarduan 50 waktu sembahyang sehari semalam diturun tingkat yang ke-7 bertemu dengan Nabi Allah Ibrahim Nabi Allah Ibrahim tanya wahai Muhammad wahai adindaku apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan untuk kamu bawa balik kepada umat kamu. Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami aku dapat 50 waktu sembahyang untuk dikerjakan. Apa jawab Nabi Allah Ibrahim? Nabi Ibrahim kata apa? Nabi Ibrahim kata, turun dan silakan. Sebab dia taat, Nabi yang taat. Tapi turun tingkat yang keenam bertemu dengan Nabi Musa, Nabi Musa tanya apa yang dapat? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda menyebut 50 waktu sehari semalam. Kata Nabi Musa geleng kepala. Ibaratnya geleng kepala. Oi, tak boleh. Hmm, tak boleh. Umat aku yang hebat Bani Israel tak mampu nak buat. Umat kamu. Oh, lagi le. Dah, dah, naik, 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 naik. Minta kurang. Saya nak sebutnya, Nabi Ibrahim kata apa? Turun, buat. Sebab apa? Ketaatan yang ada pada dia. Ini sifat yang ada pada Nabi Allah Ibrahim AS. Sebab itu dalam pengorbanan ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, rakan-rakan saya, ibu ayah, serap mua yang dikasihi sekalian. Marilah kita bergandengan bersama-sama dengan tenaga pengajar murabbi kita di Serap Mua untuk kita pastikan anak-anak kita cemerlang di rumah dan akhirnya membawa ke sekolah. Dengan bimbingan guru-guru yang hebat, bimbingan ustaz dan ustazah yang hebat di Serap Mua ini, akhirnya Serap Mua ini akan menjadi hebat. Kenapa? Kerana dia bermula daripada rumah kita masing-masing kita ambil pengorbanan bagaimana Nabi Allah Ibrahim dan juga Nabi Allah Ismail AS di dalam mereka memastikan eh, bahawa mereka dapat melakukan dan dapat mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala yang sehingga sekarang lagi bagaimana jasa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan juga Ismail sampai sekarang menjadi antara salah satu manasik al-hajj yang kita kerjakan walaupun dia dah tinggal berlapa lama yang lepas. Kenapa tuan-tuan? Kerana kehebatan mereka berdua ini. Kenapa? Kerana kehebatan ini bermula daripada rumah. Kenapa? Kerana pengorbanan ini mesti bermula daripada ibu dan ayah. Satu benda yang senang disebut, satu benda yang mudah dilafazkan tetapi agak sukar untuk kita lakukan. Tapi walaupun begitu, kita ambil kita ambil semangat hijrah in, uh, uh, apa, Hijjah ini, apa ni, Zulhijjah ini untuk sama-sama kita berusaha bagi kita mempastikan anak-anak yang lahir daripada serak mua nanti, anak-anak yang sangat-sangat hebat di dunia dan lebih-lebih lagi di akhirat. Dan kehebatan itu bermula daripada rumah dengan apa tuan-tuan? Dengan mematuhi perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Saya nak kaitkan tuan-tuan, perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan saya saja. Nabi Allah Ibrahim diperintahkan, itu perintah Allah. Nabi Allah Ibrahim dia tak ada banyak alasan. Dia tak berkira nak buat ibadat kepada Allah. Maaf sebut tuan-tuan, kadang-kadang kita ni banyak alasan bila nak buat ibadat. Ni sekarang tutup surau. Tutup masjid. Dia beri alasan sebab masjid tak boleh pergi, surau tak boleh pergi. Buka masjid, tak pergi juga. Setuju tak kalau saya cakap macam tu? Setuju, setuju. Kan? Sekar dulu, dua hari lepas, dua hari lepas masih lagi empat orang. Hari ini dah buka 20 orang, betul kan? Adakah so, penuh so. 20 orang? Tak. Ataupun <laughs> ataupun nak cari 20 orang tak cukup. Dia beri oh. alasan balik. Apa alasannya? Alasannya ustaz, saya belum satu dos pun. Jabatan Agama Johor kata kena dua dos. Saya belum satu dos. Jadi tak pergilah. Tapi sebelum ni dia lah yang bising dekat Facebook lah. Dekat Medsos ni dia lah yang bising. Kenapa tutup, kenapa tutup. Macam-macam dia sebut. Eh? Dia tidak meraihkan bagaimana ijtihad yang dibuat oleh para alim ulama di ijtihad yang dibuat oleh orang-orang yang diberikan kuasa eh, di dalam negara kita oleh alil amri untuk mentadbir maka mereka tidak respect kita kata tidak memberikan kepercayaan akhirnya buat komen itu komen ini dan akhirnya orang ini jugalah apabila dibuka tak pergi naudzubillah sebab itu Ketaatan yang ada pada Ibrahim AS dan juga Ismail AS ialah ketaatan kerana menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita ambil kesempatan dalam kita berada di rumah ni ayah-ayah ibu-ibu, kita kena pastikan sembahyang anak kita berjamaah. Kita kena pastikan al-Quran anak kita. Kita kena pastikan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dijaga. Kita kena pastikan zikrullah sepanjang berada di di rumah ini diperhebatkan, diperhebatkan, diperhebatkan. Jangan kita kata, ah, duduk di rumah layan TV je lah, layan YouTube je lah, layan game je lah. Eh, sebab apa nak menghabiskan masa? Maka kita akan jadi manusia yang rugi, keluarga yang rugi. Wallahu ta'ala alam. Saya serahkan kembali kepada Ustaz Anwar. Alhamdulillah. Terima kasih atas penjelasan dan panduan saya rasa dan ibrah-ibrah yang kita perlu ambil uh, yang telah diperkatakan ataupun telah di, di, dinyatakan oleh Ustaz SBO kita tadi. Oleh itu, kita jangan berlengah-lengah lagi dalam masa yang sama uh, dalam kita dalam uh, memendung uh, apa, wabak coronavirus ini. Kita kena tetap didik anak-anak kita bila masa PKP ini di waktu inilah banyak waktu dan masanya dengan keluarga dengan anak-anak bukan kita mengharapkan guru-guru saja ustaz-ustaz saja ustazah-ustazah saja malah kita perlu ambil cakna untuk mendidik anak-anak kita supaya menjadi anak-anak kita anak-anak hebat dunia dan akhirat alhamdulillah saya nak buka di sini sekiranya ada tuan-tuan dan puan-puan dan adik-adik silian menyoalkan sesuatu soalan kepada uh, Ustaz kita, Ustaz ceramah kita ataupun di konti ini ada soalan ke Ustaz Badrul? Ada nak diajukan persoalan ke? Okey, ini ada persoalan ya, so Ustaz. Okey, baik. Saya akan ya. bacakan soalan ini. Ya, baik. baik Ustaz, tadi Ustaz ada menceritakan kelebihan amalan sesiapa dapat berpuasa 10 hari dalam tempoh bulan tersebut tempat dan yang cukup istimewa. Bagaimana pula amalan-amalan sunat lain seperti bersedekah dapat atau tidak ganjaran yang berlipat ganda? Mohon pencerahan. Dipersilakan Ustaz. Jelas tak Ustaz? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Okey, baik. Ya, ya, ya insyaAllah. Uh, ditanya, uh, adakah amalan puasa dapat dilipat kali gandakan betul? Dan adakah amalan-amalan lain amalan juga? Sebab itu saya katakan tadi, bila kita letakkan puasa dalam satu bekas, maknanya kita letakkan package. Itu maksud saya. Bila saya sebut puasa, sebenarnya kalau kita nak bincang amal salih ni, Nabi tak sebut secara khusus puasa ke apa. Nabi sebut amal salih. Bila? Bila Nabi SAW sebut amal salih itu, maka kita faham apa sahaja amal yang kita buat yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, maka dikira amal salih. Hatta kata ulama' kita jumpa satu uh, duri di perjalanan, kita ambil dan kita buang. Niat lillahi ta'ala itu amal salih. Sekecik itu, uh, seremeh itu dikira amal salih. Apatah lagi kalau kita berzikrullah, apatah lagi kalau kita uh, berselawat, apatah lagi kalau kita baca Quran, apatah lagi kalau kita sembahyang-sembahyang sunat dan sebagainya, maka kesemuanya, termasuk dalam amal salih yang dilipat gandakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kerana Allah maha kaya. Tuan-tuan jangan persoalkan kekayaan Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak pelik kalau Allah nak lipat gandakan. Janji kita yakin dan percaya Allah ghani, Allah ini maha kaya, maka Allah akan boleh beri kepada kita. Apa nak pelik tuan-tuan? Senang sahaja bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Cuma Allah ta'ala nak tengok kita percaya kita yakin kita buat ataupun tak buat. Kalau kita duk termenung saja habis masa begitu saja rugi kita tuan-tuan. Sebab itu saya letakkan tadi bekas dia tuan-tuan ialah puasa. Maka dengan puasa ini insya-Allah akan datang yang lain. Katakanlah ustaz Bad eh, katakanlah puasa ajalah. Eh, ha dia pun sembahyang lima waktu dia jaga. Okey? Ha tapi dia tak baca Quran, ha, dia tak zikir, dia puasa aja pun tuan-tuan ganjaran pahalanya juga dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala cukup dengan sekadar itu sahaja kenapa kerana bermulanya puasa itu daripada pagi akhirnya turunnya matahari tenggelamnya matahari barulah berakhirnya puasa bagaimana tengok tempoh yang begitu lama hampir 13 jam itu Biar diisikan dengan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau semayang, lima minit. Kalau semayang, sepuluh minit. Itu saja. Kan? Kalau zikir pun paling-paling lama pun lima belas minit. Subhanallah, Alhamdulillah, Walai illallah. Lima belas minit lepas betul Eh? Tasbih zikir, tasbih tengok dia berzikir pula. <tawa> kan? kan? Tapi kalau puasa, kita mula daripada pagi. Min tulu'i syamsi ila gurui bis syamsi. 13 jam kita berpuasa. Maka bagaimana kita tengok hebatnya orang yang berpuasa ini dilipat gandakan oleh Allah SWT. Jadi tuan-tuan, jawapannya ialah apa sahaja amalan yang baik. Ah ha, dan sebelum saya lupa, anak-anak yang dirahmati Allah, termasuk anak yang sebelah saya ni. Ni si Muhammad yang ada sebelah saya ni. Sedang juga mengikuti secara live bersama saya. Eh, Tuan-tuan, apa sahaja yang kita buat baik, dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala dan kita ambil peluang apa yang pelajar-pelajar biasa buat benda baik. Tak lain dan tak bukan, buka buku, baca buku, buat nota, buat latihan, buat ulang kaji, ini juga merupakan ibadat, ini merupakan juga tuntutan, ini juga merupakan amal salih yang dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu SWT. Dan jangan lupa anak-anak yang bersama dengan Ustaz pada pada malam ini. Jangan lupa, antara amal yang penting juga yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Ad-du'a mukhul ibadah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam doa merupakan kepala otak kepada ibadat maka dengan doa itu kita ambil kesempatan hari yang sangat istimewa ini Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala makbulkan doa kita. Minta doa supaya Allah angkat COVID. Minta doa supaya kita dipermudahkan belajar. Senang kita belajar. Senang kita faham apa yang cikgu ajar. Senang ingat. Dan akhirnya kemuncaknya dapat kejayaan, kecemerlangan. Bukan untuk kita saja. Untuk ayah, untuk ibu, untuk cikgu-cikgu, untuk ustaz-ustaz, ustazah, ustazah. -ustaz, dan juga kita sama-sama untuk tengok serap mua di persada yang paling hebat. InsyaAllah Ta'ala. Kembali semula kepada Ustaz. InsyaAllah. Insya Okey ada soalan lagi Ustaz, Ustaz SBO. Bagaimana nak kuatkan semangat atau Ustaz boleh kongsikan tip untuk berpuasa pada bulan Zulhijjah ini? Sekalian terima kasih. Dipersilakan Ustaz atas soalan itu. Alhamdulillah. Wah, hebat soalan-soalan malam ni Ustaz Noah. eh. Ha, itulah itulah. Betul. Puasa sememangnya kita akui bahawa puasa pada puasa sunat ni agak sukar berbanding dengan puasa Ramadan seperti mana yang saya sebutkan tadi. Sebab itu saya katakan bahawa nak mendapat semangat dan kekuatan ini kita kena berpuasa secara uh, apa? Berpuasa secara keluarga, uh, secara keluarga. Eh, sebab kita semua berada di rumah. Ayah puasa, mak puasa, anak puasa. Serentak puasa. Maka kita akan dapat kekuatan. Tapi kalau kita puasa, isteri kita tak puasa, dia problem Ustaz Noah. Kan? Yeah. Sebab bila dia sarapan, kita tengok aja kan. Ah ha, ini dia, dia problem tu. Okay? Lepas tu pula bila tengah hari, bila tengah hari anak yang tak puasa pula. Ya, kita nak makan lapar. Tapi kalau kita pastikan kita boleh bangun sahur sama-sama kita bersahur sama-sama. Kita ambil kesempatan beristighfar ketika waktu sahur. Kita ambil kesempatan kita dapat tunaikan salat subuh secara berjamaah. Selepas kita bersahur, saya rasa inilah kekuatan dalaman daripada rumah yang kita pancarkan untuk kita dapat kekuatan, kita dapat istiqamah dan juga kita boleh berpuasa dan tidak sukar mana pun dengan keadaan yang membantu. Kenapa saya kata keadaan membantu? Macam tadilah, warung tak buka Ustaz Noah. Dia COD aja ataupun dia kena delivery aja. Ha, jadi ini, ini membantu kita. InsyaAllah ta'ala. InsyaAllah ta'ala. Di samping itu, kita kena berdoa. Doanya doa yang yang saya selalu kongsikan dan doa ni semua, semua kita pernah baca. Doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada Sayyidina Muaz ibn Jabal. Doa ringkas tapi doa ni power tuan-tuan. Jangan tinggal lepas kali kita semayang. Setiap kali kita semayang kalau boleh jangan tinggal doa ni. Tiga benda yang Nabi ajar, yang Nabi ajar kepada Sayyidina Muaz. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan tinggal tuan-tuan. Anak-anak, ayah-ayah, ibu-ibu serak mua yang hebat ini jangan tinggal doa ni setiap kali lepas sembahyang. Apa doanya? Allahumma a'inni ala zikrika. Ya Allah, kita minta tolong dengan Allah. Bantu kita untuk ingat dia. Wa syukrika. Dan juga minta tolong Allah bantu kita untuk kita bersyukur pada dia. Dan kita minta dengan Allah bantu kita supaya kita buat amalan yang terbaik untuk dipersembahkan pada dia. Insya Allah kita diberikan kekuatan untuk kita boleh berpuasa. Azam tuan-tuan, insya Allah. Insya Allah kita boleh. Eh, Wallahualam. Uh, pada saya, uh, terima kasih atas pencerahan soalan tadi Ustaz. Alhamdulillah. Pada saya, kita kena wujudkan suasana. Bila ada suasana, itulah satu kekuatan untuk satu keluarga tu sama-sama berpuasa. Kalau ini puasa, seorang tak puasa, seorang puasa. Jadi itu akan tidak menguatkan kalau sekiranya anak-anak kita ataupun kita sendiri untuk berpuasa. Mudah-mudahan uh, kita wujudkan suasana dan kita ada kekuatan untuk Okey apa uh, uh, 10 minit lagi Ustaz Saya tengok dalam kontin ni tak ada lagi persoalan. Uh, Ustaz Mazan ada soalan ke? Sekiranya ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama uh, saya Kazihi. Uh, Ustaz tadi saya tertariklah uh, dengan apa yang telah dijelaskan oleh uh, Ustaz Smadi berkenaan dengan uh, semangat Zulhijjah. Semangat Zulhijjah. Juga Ustaz Asmadi telah pun uh, ceritakan bagaimana amalan yang terbaik secara family lah. Berpuasa, berzikir, solat, mengaji uh, secara keluarga. Uh, puasa secara keluarga. Itu lagi Ustaz. InsyaAllah. Uh, adakah kemungkinan nanti sekiranya uh, kita akan menempuh saat uh, solat sunat adil adha rumah katakanlah. Apakah nasihat uh, Ustaz kepada anak-anak serap dan family serap Uh, supaya untuk bersedia atau sebagainya yang mana kita kemungkinan besar akan laksanakan di rumah mungkin tak dapat ke masjid uh, maklumlah situasi pandemik ni insyaAllah Ustaz Ustaz macam mana? Assalamualaikum warahmatullahi Salam. Salatu wassalamu ala rasulillah Alhamdulillah pun saya rasa perkara yang akan kita lalui untuk kali yang kedua setelah kita dah lalui pada tahun lepas mungkin tahun lepas kita kurang bersedia mungkin tahun lepas kita berada pada orang kata teragak-agak kan, tetapi tahun ni saya nampak macam macam lah, hari ni Ustaz Anwar rekod yang paling tinggi setakat ini kan ha, jadi kita tak nampak benda itu benda itu akan turun dalam masa terdekat kan, kerana Aidil Adha akan menjelang lebih kurang dalam 10-11 hari lagi jadi maka kita kena buat persediaan untuk Aidil Adha, salat Aidil Adha kita buat di rumah. Macam mana seperti mana dia juga Aidil Fitri yang lepas. Maka kena siap-siap. Si abang ke, si adik nak jadi khatib. <tik> Ustaz Mazan eh. Ha ni kena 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 arrange awal-awal ni. Jangan esok baru nak eh, baru nak gaya, baru nak susun. Ha, tak jadi eh. Ha kena arrange awal-awal. Siapa yang nak jadi? Dan tolonglah, tolonglah saya minta ibu-ibu dan -ibu, ayah-ayah, tolonglah sediakan tongkat yang okey sikit. Eh, kadang-kadang dia jadikan satu jok tu eh. Ustaz Noah eh. Ustaz Pat, ya, jadikan satu jok. Oh, ni kita tak nak. Ini seolah-olah, yelah benda tu sebagai jok tapi kita bimbang. Dalam bab, dalam bab ibadat ni, kalau kita buat jok lebih-lebih, kita bimbang takut dia mempersendakan. Ada yang pegang raket, ada yang pegang kayu golf, Agak-agak tak ada ke kayu lain kan Nak cari tongkat ya. Ustaz Noah Tongkat macam Ustaz ya. Surah Wasafirin Memanglah tak ada <laughs> Memanglah tak ada Tapi agak-agaklah ha, Jangan sampai kita seolah-olah Mempersendakan benda itu Sekadar untuk diviralkan Saya rasa bukan tempatnya untuk diviralkan Jadi persediaannya Kita kena bersama dengan seluruh ahli keluarga Yang ini pun saya nampak kan Ustaz Mahzan eh Suatu hikmah Allah bagi kalau sebelum ni ayah pergi surau, mak pergi surau, anak pergi surau, abang pergi surau, mungkin berada di tempat yang berbeza. Kan? Mungkin yang ini pergi dulu, yang ini pergi kemudian, kan? Tapi kan kita tengok bagaimana hikmah Allah Taala kita buat di rumah, subhanallah. Semuanya berada di rumah. Yang menarik lagi ayah baca khutbah, anak dengar, isteri dengar, Cucu dengar. Allahuakbar. Allahuakbar. Ini keistimewaan dia. Bukan senang tau. Eh, saya nak saya nak kongsi dengan tuan-tuan sekalian, kan? Kita saya sebagai ustaz pun nak kumpulkan anak, kita nak bagi kuliah macam ni, bukan senang. Kan? Kita senang berkuliah di luar. Kita senang bertazkirah dengan orang luar. Tapi dengan anak sendiri sukar. Sebab itu peluang Allah bagi kita boleh bertazkirah secara khutbah pada Aidil Adha nanti jangan lepaskan peluang. Jadi saya rasa yang terbaik kita buat persediaan untuk kita sama-sama beraidil Adha di rumah nanti. Dan jangan lupa Ustaz Anwar, jangan lupa jangan makan sebelum khutbah dibacakan. Ah, ha, yang ini kena beri perhatian. Kan? Sebab dia berbeza kan dengan Aidil Fitri. Aidil Fitri, Aidil Fitri lepas mayang subuh kita kena makan dulu. Hai yang ini sabar sabar eh kutebah dulu lepas tu baru kita makan nak makan apa wallahu alam lah Eh, ha, kalau saya pergi ke mana ke masjid Sungai Pulai tempat Ustaz Anwar punya tahfiz dulu ha yang situ wah kalau gaya Ustaz Anwar purasa Ustaz Anwar eh purasa ha ini bugis Burasak. punya makanan ni yeah, saya yeah, Jawa yeah, yeah. tuan tuan ha, masuk <laughs> Jawa Ha saya Kelantan tapi dah masuk Jawa tuan-tuan. Ah ha, lepas tu pergi tempat Borgis, Belasah aja Borgis. Jadi Ustaz ada insya-Allah eh terjawab saya rasa. Wallahualam. Alhamdulillah. Syukur <tuh> kita berawal Taala atas jawapan yang telah diberikan oleh ustaz kita. Saya tengok eh uh, masa menceburui ustaz. Uh, rasa macam nak lagi tu. Tetapi oleh kerana mungkin masa-masa akan datang kita bertemu kembali. Cuma ada beberapa minit ni untuk rumusan ustaz. Bagi rumusan untuk menggulung dalam tajuk kita pada hari ni Itu Zulhijjah, nikmat dan pengorbanan Silakan Ustaz, satu dua minit InsyaAllah MasyaAllah, Masya memang Masa sangat-sangat mencemburui kan ha, Dan kebetulan pula hujan pun Ustaz Noah Di taman desa ni dah turun dengan lebat ni Saya bimbang takut Lain saya tak berapa nak clear ha, Lain sama tak, tak... <laughs> ya, tak berapa nak clear ya, kan Hujan ya, lebat dekat ya, luar ni Tak apa kita dah berada di penghujung InsyaAllah InsyaAllah Baik, saya nak akhiri tuan-tuan yang dirahmati Allah, sahabat-sahabat saya yang dikonti dan ibu bapa, ibu-ibu ayah-ayah yang sama-sama dengan saya di Serap Mua ini khususnya. marilah kita mengambil semangat Zulhijjah ini dan kita mengambil peluang dan ruang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan untuk kita bertemu dengan hari yang sangat istimewa ini dan kita rancang betul-betul, kita sedia betul-betul untuk kita isikan dengan amal yang terbaik kepada Allah niatnya tuan-tuan untuk apa? Untuk kita membina kekuatan bersama dengan anak-anak kita khususnya untuk mempersiapkan anak-anak kita untuk menjadi anak-anak yang cemerlang. Hasanah fi dunia wa hasanah fil akhirah. Cemerlang di dunia dan juga cemerlang di akhirat. Dan saya nak akhiri dengan marilah di selain daripada kita selain daripada kita berpuasa, kita nak isi hari-hari itu dengan satu sunnah yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah dipraktikkan oleh para sahabatnya radhiyallahu anhum ajmain. Antaranya disebutkan bahawa uh, Sayyidina Umar uh, anak Sayyidina Umar Abdullah ibn Umar ibnu Umar radhiyallahu anhuma dan juga Abu Hurairah radhiyallahu an amalkan amalkan apa amalkan zikir Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar apabila masuknya awal Zulhijjah ini zikir yang kita tak boleh tinggal tuan-tuan dan zikir ini tuan-tuan disebut dalam riwayat Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari melalui Abu Hurairah nabi jalan melintasi Abu Hurairah berkebetulan ketika itu Abu Hurairah radhiyallahu an sedang tanam pokok. Allahu a'lam pokok apa? Dia sedang tanam pokok. Maka Nabi berhenti dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya kepada Abu Hurairah, "Kamu sedang buat apa?" Kata Abu Hurairah, "Sedang tanam pokok." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala adulluka ala ghirasi khairil laka min hadha?" Qala, "Bala ya Rasulullah." Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya Abu Hurairah, "Wahai Abu Hurairah, nak tak sudi tak kalau aku nak tunjukkan kepada kamu tanaman yang terbaik daripada apa yang kamu tanam sekarang?" Kata jawab Abu Hurairah radhiyallahu an bala, "Ya Rasulullah, bahkan silakan wahai Rasulullah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Saya ulang Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yu'ras lak bi kulli wahidatin shajaratun fil jannah. Kamu sebut subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wahai Abu Hurairah, inilah tanaman yang kamu tanam untuk kamu tuai di syurga nanti. Ah ha, itu tuan-tuan, tanaman syurga. Subhanallah tahmid Alhamdulillah, subhanallah tasbih, alhamdulillah tahmid, la ilaha illallah tahlil, Allahu akbar takbir, inilah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada Abu Hurairah merupakan tanaman yang akan dituai di dalam syurga nanti dan itulah yang diberitahu kepada Nabi Allah Ibrahim kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya rumuskan kita menyambut ram, uh, 10 awal Zulhijjah nanti dengan kita berazam untuk melakukan ibadat puasa yang utamanya dan akan diikuti dengan paket ibadat-ibadat yang lain dan termasuklah zikir yang saya kongsikan yang last tadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dan akhirnya kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan yang dirahmati Allah, ibu ayah yang dikasihi sekalian, kita berdoa, kalau boleh kita berdoa gitu, tuju kepada saudara-saudara kita. Kita berdoa kalau boleh kita tuju kepada sahabat-sahabat kita. Ini doa yang power kerana apabila kita berdoa kebaikan kepada saudara kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut akan datang malaikat berada di sisi kita akan mengaminkan doa kita. Dan yang hebat lagi bukan setakat mengaminkan doa kita, bahkan malaikat yang berada di sebelah orang yang berdoa secara gaib kepada saudaranya, malaikat yang berada di sebelah akan menyebutkan amin, walaka Dan kamu juga wahai orang yang berdoa seperti mana yang kamu doa. Saya minta tuan-tuan yang hadir pada malam ini, Ustaz Bad, Ustaz Mahazan, Ustaz Anwar doakan saya supaya tuan-tuan juga sahabat-sahabat juga didoakan oleh para malaikat power tu ah. kalau kita faham power tapi apabila kita ada iri hati kita ada busuk hati kita ada tak puas hati maka kita tak nak berdoa rugi bukan ustaz yang doakan kita bukan imam yang doakan kita bukan mufti yang doakan kita tapi yang doakan kita ialah makhluk Allah yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun makhluk yang dekat dengan Allah yang mendoakan orang yang berdoa kepada saudaranya secara gaib marilah sama-sama kita ambil kesempatan hari yang sangat istimewa kita berdoa supaya anak kita cemerlang anak sahabat kita juga cemerlang anak-anak serap semua cemerlang insya-Allah kecemerlangan itu kembali kepada kita, kembali kepada anak kita, kembali kepada zuriat keturunan kita nanti dan akhirnya kita akan semua kecemerlang dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan Allah redha kita dan Allah berikan kecemerlangan kepada semua. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Wassalamualaikum <Sessizijil> warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jazakumullahu khairan katsiran. Rasanya macam tak cukup ustaz oleh kerana masa mencemur kita apa yang telah diberikan pencerahan uh, dengan tajuk Zulhijjah nikmat dan pengorbanan sangat tepat ustaz untuk kita melaksanakan apa yang telah diberikan pada kita semua. Mudah-mudahan mudah-mudahan mendapat manfaat dalam dalam kehidupan kita dunia dan akhirat. Sebelum kita saya mengakhiri majlis ini Mungkin saya meminta maaf Atas uh, teknikal Mungkin hari ini line tak berapa nak clear Dalam jodoh-jodoh itu Tapi saya nampak Ustaz punya pencerahan ceramah Alhamdulillah walaupun ada Kalanya uh, apa uh, Gambar kabur-kabur Tapi suara masih jelas lagi Mungkin aura bersemangat tu Ustaz Alhamdulillah, Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita dapat Samalkan Dapat sampaikan kepada saudara-saudara kita Yang tidak hadir pada majlis kita pada hari ini. Untuk uh, menutup majlis ini uh, mengingati para penonton, mak-mak uh, pak, anak-anak sekalian sebagai tanda sokongan dan penghargaan, saya mohon semua penonton sudilah kiranya tekan butang subscribe dan loceng like share dan komen anda amat dialu-alukan. Wallahu a'lam Untuk mengakhiri Uh, mengakhiri majlis kita ini saya mohon ustaz berdoa sama-sama kita berdoa supaya Allah SWT makbulkan doa-doa kita insyaAllah kita persilakan saya doa pendek Al-Fatiha Auzubillah bin Asyaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Hidina surata al-mustafim an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alihim Waladhalin Amin بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على رسول الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر حمنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والامراض انك على كل شيء قدير. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami memohon kepadamu Ya Allah, pada saat hujan turun ini Ya Allah, rahmatmu turun ini Ya Allah, kamu berkatilah majlis yang telah diadakan pada malam ini Ya Allah. Ya Allah, berkatilah mereka-mereka yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan majlis pada malam ini Ya Allah. Rahmatilah ibu bapa yang berada yang bersama dengan kami pada malam ini Ya Allah. Jadikalah kami cemerlang, anak-anak kami cemerlang dan juga zuriat keturunan kami cemerlang Ya Allah. Demi agamamu ya Allah untuk kami kembali kepadamu dalam keadaan yang cemerlang dan engkau radai, ya Allah ya akramal akramin ya Allah ya Tuhan kami sampaikanlah kami ya Allah bertemu dengan awal Zulhijjah ya Allah seperti mana yang Engkau janjikan kepada Junjungan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Permudahkanlah kami untuk melakukan ibadat Ya Allah di dalam awal Zulhijjah nanti Ya Allah. Permudahkanlah kami bersama dengan ahli keluarga kami, anak dan isteri dan juga pasangan kami Ya Allah untuk kami beribadat kepadaMu Ya Allah dan Engkau redaI dengan ibadat dan menerima ibadat yang kami lakukan kepadaMu Ya Allah. Ya Allah Ya Tuhan kami. Seperti mana Engkau mencemerlangkan Ya Allah hamba-hambamu yang lain maka berikanlah keizinan dan juga kesempatan untuk anak-anak kami juga cemerlang ya Allah lebih-lebih lagi cemerlang di akhirat nanti ya Allah ketika mana kami diterima masuk di dalam syurga-Mu, ya Allah hmm. ya akramal akramin rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir rabbana atina fid dunya hasanah hmm. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khair khalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Amin amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan kafirah. Uh, dengan itu, kita uh, warga kita sekadar ini saja. <laughs> Jangan lupa, kita ada siri-siri lagi. Ada dua siri tazkirah dan satu siri motivasi. Wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.